tamu tu tamu sekali saya minta datuk Izzah tarik balik yang kenyataan mati sia-sia itu tak boleh tarik balik saya tarik balik sebab orang rempik ni ha. dia kalau dia bawa lurus mati zupuk dia meninggal ha. dia mati di jalan yang lurus ah ha. tarik balik saya minta yang Muhammad tarik, tarik. tarik balik Yang Muhammad saya berujuk kepada 307 <laughs> yang Muhammad baik, baik, baik. Sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini semoga sehat selalu panjang umur berkah rezeki dan bahagia keluarganya amin amin ya rabbal alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang di-request oleh teman-teman sekalian nih. Jangan bohong, Ustaz Dato Badlisha Alauddin guys ya. Ini requestan dari kawan-kawan sekalian. Apa gerangan nih? Kenapa semua gelak ketawa eh? Jom kita tengok videonya guys. Tapi seperti biasa Marilah kita doakan Saudara-saudara kita yang ada di Palestina Semoga mereka diberikan kemenangan Dan juga kejayaan di sana Amin amin Ya Rabbal Alamin Alright guys Langsung saja kita simak videonya bersama Let's go uh, Saya difahamkan juga Datuk sekarang ni pun student <laughs> ah, Betul ke sekarang ni macam mana Perkembangan pengajian Datuk GOT insya Allah Masya Allah, Masya oh, Allah. Maknanya Tahun depan Panel forum Sahibu Saadah Datuk doktor Haji Badlishah bin Alaudin. Amin, amin, amin. Kasih Allah. Apa kesukaran belajar Datuk? Ada insya-Allah senang. Kita doa saja kepada Allah. Masya-Allah. <laughs> kalau jawapan macam ni, kalau tak lulus lagi bukan salah pelajar dah ni. Salah pensyarah macam Dr. Isahan <laughs> Kalau kita tengok tadi dalam aspek akademik Datuk, kalau kita Pergi dalam aspek sebagai contoh jabatan mufti lah. Nak yeah. tetapkan hukum, hmm. nak keluarkan pandangan uh, fatwa. Hmm. Ada aspek integriti ke dalam tu Datuk? Silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih al Ustaz Hariri selaku moderator. Rakan-rakan bicara wara pada malam ini Datuk Dr. Hajah Roziah, Prof. Madia dan Dr. Haji Muhammad Izzah Arif. Seluruhnya para penonton sama ada di Tanah Air, di Singapura, di Brunei, di mana saja, moga-moga berbahagia sekalian. Amin. Oh juga tugasan kita, integriti ni dia benda yang sangat mustahak. Mm -hmm. Sebab integriti ni adalah soal kepercayaan. Betul. Kalau kita pergi kedai gunting rambut, ya. Yeah. Masa dia nak cukur belakang kita tu, pisau tu dia akan ganti depan kita. Yeah. Bukan dia tak boleh ganti siap-siap susun mm -hmm. Dia takut customer tak percaya. Jadi dia akan buat ketung-ketang, ketung-ketang, ketung-ketang depan kita. Sebab dia nak mendapat kepercayaan kita. Logo halal jakim. Kena ada integriti. Sebab nak dapat kepercayaan seluruh dunia. Bukan di Malaysia saja. Termasuklah juga graduan, keluar Universiti. Kena ada integriti. Kalau tidak macam mana dunia nak terima graduan daripada kita. Maka apatah lagi fatwa. Fatwa ni benda yang sangat mustahak. Fatwa mustahak. Ni kena ingat. Kita kalau nak baiki rumah kena pergi kedai hardware. Betul. Kalau kita nak upgrade komputer, kita pergi kedai software. Tapi kalau kita nak faham agama, kita kena ikut fatwa. <laughs> Jadi yang menjaga fatwa ni adalah Jabatan Mufti. Fatwa ni dia kenyataan rasmi yang dikeluarkan oleh mufti yang diterbitkan melalui warta undang-undang. Setakat tahun lepas 2022, ada sebanyak 1404 fatwa yang telah diputuskan di peringkat kebangsaan dan negeri. Ada 398 fatwa yang diwartakan di negeri-negeri. Okay. Namun, fatwa ni bukan benda senang orang nak terima. Ada masa fatwa kita diperlekehkan. Betul. Ada masa fatwa kita dicabar. Contoh fatwa yang diperlekehkan, fatwa berkaitan permainan Pokemon Go misalnya. Itu hmm. ada yang memperlekehkan. Fatwa mercun misalnya orang perlekehkan. Ada masa dicabar fatwa berkaitan COVID, vaksin dan sebagainya lagi. Maka kita nak masyarakat percaya dengan fatwa kita. Caranya bagaimana? Jakim, dia telah keluarkan garis panduan pengeluaran fatwa di Malaysia yang diperakukan di dalam muzakarah jatuhkan -jatuh fatwa MKI kali ke-111. Antara perincian yang diletakkan di dalam garis panduan itu adalah ia mesti bermula dengan penyediaan kertas hukum yang berkualiti berdasarkan kepada sumber yang muktabar. Maka di situ terletaknya integriti. Sebab itu kita lihat sekarang Jabatan Mufti Majoriti Muftinya Semua ada PhD Sebab PhD ni simbol integriti Dari sudut ilmu Amanah ilmu Timbalan Mufti pula Kata-katanya semua dah bab empat lah Tak ada masalah insyaAllah Mufti boleh katakan semua dah PhD Sebab gelaran PhD Dia memberi keyakinan Kerana Orang ada PhD ni bukan simbol cerdik Tapi dia ada lesen buat kajian dia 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 faham disiplin buat kajian. Hmm. Dan kertas fatwa yang berkualiti adalah berdasarkan evidence based, berdasarkan kepada scientific explanation. Sebab itu kita ucap terima kasih kepada Jakim yang telah menyediakan garis panduan itu. Semuanya bermula daripada kertas yang berkualiti dinilai oleh orang berkualiti termasuk Dr. Izhar ni sebahagian daripada penilai kita barulah masyarakat tidak mempertikaikan. Allahuakbar. Masya-Allah. Bukan perbincangan biasa tapi melalui proses-proses yang Banyak detail. Prosesnya. Sampailah keluarkan fatwa dan diwartakan. Saya setuju bahawa kalau semangat kental kita melawan musuh Islam, begitulah semangat kita untuk membina integriti dan melawan uh, apa ni rasuah. Baik. Saya nak pergi kepada yang bagi Datuk. Uh, bila kita sebut tentang pribadi remaja tadi, teringat saya dalam sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni Masalah. waktu dia remaja Waktu dia uh, sebelum umur 40 pun dia dikenali dengan satu gelaran Al-Amin. Orang yang jujur amanah. Apa kesan gelaran itu, sifat itu kepada penerusan dakwah Nabi itu? Huraikan sikit tu. Baik, terima kasih. Tamu tu, tamu sekali saya minta Datuk Isa tarik balik yang kenyataan mati sia-sia itu. Tak boleh. Tarik balik. Saya tarik balik sebab orang rempik ni ha. dia kalau dia bawa lurus mati zupung dia meninggal ha. dia mati di jalan yang lurus ah ha. ini tarik balik saya minta yang mohammad tarik, tarik. tarik balik Yang mohammad saya berujuk kepada 307 <laughs> ya, mohammad <laughs> saya tidak akan tarik balik ha, baik, baik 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 terima kasih ustaz hadi ni secara relatifnya nabi kita ni dalam ramai-ramai nabi dia paling singkat tempoh dakwahnya iaitu kurang lebih 23 tahun Berbanding dengan nabi-nabi yang lain, ratusan tahun. Hmm. Nabi Nuh misalnya, dia ambil masa 950 tahun untuk dakwah. Dan hasil yang didapat pun taklah banyak. 40 orang kurang lebih. Itu pun 40 bukannya semua orang Betul. rimau gajah zirapah, yang naik kapal dia itu. <laughs> tempoh 950 tahun. Allah. Tapi nabi kita dalam tempoh 23 tahun dia berjaya menembusi Rom, Parsi. Betul. Apa rahsianya? Why? What is the because? The because is moral force. Ha, moral force. Moral force maksudnya akhlak Nabi. Salah satu daripada akhlak seperti yang Ustaz Ari disebut Allah Al-Amin. Nabi ni tak pernah bohong. Tak pernah menipu. Dan ini diakui oleh musuh. Pernah orang Quraisy nak buat karakter assassination. Nak tukar dia daripada Muhammad Al-Amin kepada Muhammad Al-Kazab. Yang bantah Abu Lahab. Abu Lahab kata jangan tukar. Ini anak saudara aku daripada kecil tak pernah bohong. Maka kita kalau nak berjaya, kita kena ada kepercayaan ini. Orang politik kalau dipercayai, memang sambunglah sepenggal lagi. Orang meniaga kalau dipercayai, laku keras barang jualan dia. Betul. Penceramah kalau dipercayai, tak menang tangan menerima undangan. Masuk TV pun pahlia dia, pahlia dia. Sebab dipercayai. Sebab itu integriti dia kena mula daripada tidak bohong. Tengok Nabi Ibrahim AS. Seumur so, hidup dia satu-satunya Nabi pernah bohong tiga kali. Sebab sifat Nabi sidik. Tapi dia ada pengecualian. Dia bohong dalam kes. Dia pecahkan patung. Tapi dia menangis basah janggut. Orang tanya dia, Tuhan kenapa menangis beria? Aku pernah bohong. Berapa kali Tuhan? Tiga kali. Seumur so, hidup bohong tiga kali. Nangis basah janggut. Kita sehari tujuh belas kali berdoa Sengih tuan-tuan. Tak ada. Malu langsung. Asyik on the way jawab. Nipu siang malam. <laughs> Sebab itu kita kena kekang budaya berbohong dalam masyarakat. Integriti kena start daripada itu. Termasuk kita di universiti dalam dunia akademik ini. Kalau kita buat tesis, ada student yang plagiat, ada yang sekarang ini copy paste, ada yang pakai AI, ada yang pakai chat GPT. Kita kena tapih. guna apa, Turnitin apa semua ya. Kalau UATM saya tak tahu apa-apa, mungkin 20 hingga 30% similarity index dan sebagainya. Kita nak pastikan anak-anak daripada belajar lagi, jangan nipu. Menipu hmm. buat tesis, menipu assignment, menipu upah orang dan macam-macam lagi. Itu semua ikan senohong, ikan kerapu. Sama sedap dibuat kari. Bercakap bohong selalu menipu. Kawan tiada musuh akan dicari. Allah. Menjala di laut dapat kerapu. Balik ke rumah buat singgang. Kalau tabiat suka menipu. Musuh datang keliling pinggang. Mulakan dengan jangan menipu. Itulah integriti. Allah. Baik. Dengar tu adik-adik sekalian. Jangan Ibu. <laughs> Jangan percaya yang ah bukan eh tak ada kaitan <laughs> baik tapi itulah mesej yang penting apabila kita tidak menipu tinggilah harga diri orang mudah dipercayai kita tinggalkan sebentar untuk berehat seketika kita akan kembali semula dalam forum perdana ehwal Islam. Uh, Datuk uh, bila kita sebut tentang integriti ni teringat dan pasti kita akan membahaskan tentang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wow, kalau saya sebenarnya. baca hadis ni kita rasa macam ya Allah ya Tuhan gerunnya kita ringkasnya tidak berganjak kaki anak adam di hari kiamat sebelum ditanyakan beberapa soalan antaranya dari mana harta itu didapati dan ke mana ia dibelanjakan boleh datuk huraikan sedikit baik terima kasih Tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, hadis ini daripada Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu anhu, riwayat Tirmizi dan Darimi. Nabi menyebutkan la tazulu qadama 'abdin yaumil qiyamah. Kita ni nanti di depan Allah tak berganjak kaki kita walau setapak selagi kita tak dapat jawab empat soalan. Allah. Pertama dia tanya tentang umur kita, habis ke mana? Yang kedua dia tanya tubuh badan kita kita gunakan untuk apa? Yang ketiga harta kita dari mana dapat, ke mana dia belanja. Dan yang ketiga ilmu kita, kita amalkan, kita salurkan ke mana. Hmm. Daripada empat soalan ini, satu soalan tentang harta ditanya masuk, keluar. Allah. Umur ditanya ke mana, dia dihabiskan. Kita punya badan digunakan untuk apa, ilmu ke mana. Tapi harta bukan ditanya ke mana belanja, tapi dari mana dapat. Nak menunjukkan bahawa kita ni amanah sangat mustahak. Jangan lupa. Betul. Masalah sekarang kita bila dah dunia akhir zaman ni. Kita manusia dah tak kisah sumber. Asalkan masyuk. Kata janji boleh buat duit. Layak tiyanna ala nasi zamanun. La yubal mar'u. Bima akhazal mal amin halalin. Amin haramin. Akan datang satu masa manusia ni kata Nabi. Dia tak peduli dah cara mendapatkan duit. Sama ada dengan cara halal. Atau cara haram. Ada orang cara halal, dia cari halal. Ada orang cara haram, cara haram. Ada orang halam. Halal pun ya, haram pun halam. Dia sapu semua. Allah Janji masuk, kata dia. Jangan begitu. Tidak boleh meletak jati. Papan di jauh, di belah-belah. Jangan diikut kehendak hati. Kita semua di bawah perintah Allah. Sebab itu kita kena jaga. Ulama' pesan, Iyaka wa kasbal haram. Fa'inna nasbiru alal ju' wa la nasbiru nar. Kata ulama jauhlah daripada dapat harta duit daripada benda yang haram yang tak senonoh ni. Kerana kita boleh tahan sabar dengan kelaparan. Tapi percayalah, kita tak akan mampu sabar dengan panasnya api neraka. Allah. Maka duit yang masuk, mesti daripada yang halal. Betul. Yang keluar, ada juga SOP-nya. Dalam surah Al-Furqan ayat 67. Waladzina iza anfaqu lam yusrifu walam yaktaru. Mana? Belanja duit ni kata Allah, duduk tengah-tengah tak boros sangat tak berkira sangat Maknanya dia sederhana. sederhana sebab itulah kita menyeru dalam bab duit ni jangan kita main-main amanah itu mustahak hmm. kalau kita dah terkenal sebagai orang tak, tak amanah kita payah nak dapat kejayaan Betul. kalau kita penjawat awam sekalipun kalau nak kenaikan pangkat secara TBBK time base berasaskan kecemerlangan salah satu justifikasi kelayakan adalah lulus tapisan keutuhan SPRM mana kena ada kepercayaan di situ Maka marilah kita cipta kepercayaan dengan menjalankan tugas dengan amanah. Kalau amanah sudah diterima, jalankan tugas dengan sempurna. Kalau amanah dipercayakan orang, kalau tak sanggup berterus terang. Apabila bahu memikul amanah, berhati-hatilah ketika melangkah. Allah. Apabila amanah sudah di tangan, semua kewajipan mesti ditunaikan. Kalau amanah sudah dipegang, jangan sampai kita kecewakan orang. Kalau amanah tak mampu ditunaikan jangan mengelak mencari alasan. Kalau amanah tidak terlaksana kembalikan jawatan dengan cara bijaksana. Allahu Allah. Allahumma salli ala sallam Muhammad Alright guys, dah selesai videonya Dan itulah tadi pesan daripada Ustaz Dato Haji Badul Shah Alauddin Yang mana menyampaikan tentang Jangan berbohong Karena Nabi Muhammad SAW Dari kepada kecil disebutkan Yaitu sifatnya Al-Amin Dan juga guys ya Mengemban amanah itu sangat besar sekali Allahu Akbar Dan kalau kita tidak mampu Maka kita letakkan amanah itu Maksudnya adalah tanggung jawab itu Kalau kita maksudnya diberi amanah oleh orang lain untuk kita Kita. Maka kalau kita tak mampu Maka kembalikan dengan bijaksana Ataupun bisa dikatakan kembalikan dengan cara yang baik-baik Masya Allah Oke okay guys itu saja video kali ini Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai Masya Allah Jazakumullah Ustaz Datuk Haji Badri Shalauddin Yang telah memberikan nasihat kepada kita Untuk senantiasa apa mengingat Allah subhanahu wa ta'ala Dan mengerjakan apa yang Allah perintahkan Serta menjauhi segala apa yang Allah narang Allahu Akbar Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai Apabila ada salah kata mohon dimaafkan Saya pemilik undur Ice in my veins. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame because I came to the game and I changed it to play how I like rearranging.